Assalamualaikum, apa khabar semua? Saya sangat berbesar hati kerana berada di sini. Mula-mula sekali saya nak cakap kepada pemuzik-pemuzik semua, malam ni awak buat saya sedih lah. Lagu semua sedih. Saya tak nak muzik iringan sedih untuk saya apabila saya membaca puisi ini. Saya tak sempat nak menjadikan puisi ini lagu, tapi saya rasa ini yang sejujur-jujur dari hati saya. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa akhlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kau buat mataku kecil, kau buat badanku besar, kau sayangkan aku. Kau buatku serba kekurangan supaya aku berusaha mencari kejayaan. Kemudian kau limpahkan dengan kesenangan, kau sayangkan aku. Aku leka dengan hidup dunia, tiada syukur tersemat di dada. Hari-hari bergelumang dosa, perhubungan kita tidak aku jaga. Seperti seorang anak tak mengenang jasa, kau sayangkan aku. Aku yang sudah hanyut jiwaku, rasa tak layak lagi bersamamu. Sangka ku tertutup sudah pintu kemaafanmu, kerana kealpaanku, kerana kebodohan diriku, kerana keangkuhan diriku, kerana ku butakan mata kecilku. Masihkah kau sayangkan aku? F-16 membedil Gaza, kau sayangkan aku. Bom-bom Israel mencari syuhada, kesengsaraan di tanah Gaza, kehancuran merata-rata, kezaliman yang tak terkata, kau sayangkan aku. Kemanusiaan membawaku ke sana, kau permudahkan segala cara. Walaupun debar menggoncang dada, kau beriku kekuatan, kekuatan minda. Selamat perjalananku ke Gaza, agar akhirnya dapat kuguna mata yang lama tak bercahaya, kerana hanya mengejar dunia. Kau sayangkan aku. Mataku melihat runtun hatiku, bukan kerana kematian dan kesusahan di situ. Gaza tanah barakahmu, walaupun semuanya kelabu, dipenuhi oleh kekasih-kekasihmu yang tidak pernah menyoal cintamu, yang tak pernah menyalahkanmu. Walaupun apa saja kesusahan yang kau beri, kesyukuran tak pernah meninggalkan hati. Semua kekasih-kekasihmu itu merindui bersamamu di jannah nanti. Air mata berlinangan dari mata kecilku, melihat ketenangan wajah kekasihmu, melihat keberanian jiwa kekasihmu, melihat keredaan hati kekasihmu, melihat ketakwaan hidup kekasihmu. Senyum kekasihmu penuh cahaya, senyum terukir walaupun duka. Senyum diberi tak memilih sesiapa, senyum penuh kesyukuran padanya. Aku terduduk, terdiam melihatnya. Mata aku berkelip, tidak percaya. Tidak pernah aku melihat sepertinya. Adakah aku di bumi nyata ataupun menghampiri ahli-ahli syurga? Palestin bergolak atas keizinanmu. Kau mahu Palestin menjadi guru, pelajaran bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallammu, menyuluh jalan pulang padamu. Aku meminta pengampunan darimu, ya Allah, kerana setelah semua yang aku laku,
kau masih sudi membuka mataku. Kau masih sudi mau bersamaku. Kau masih sudi sayangkan aku. Kau sayangkan aku. Aku bersyukur dan merasa rendah kerana diriku yang masih kau endah. Akan ku balas cintamu dengan seluruh jiwaku, dengan badan besarku, dengan seniku, dengan jenakaku, dengan akalku, dengan mata kecilku yang kini melihat kebesaranmu, kekuatanmu, kebijaksanaanmu, pengampunanmu, cintamu yang memang tidak ada seteru, cinta semua yang kulakukan kini kerana-Mu, ya Allah. InsyaAllah. Untuk-Mu ingin ku menjadi kalam, akan aku ceritakan kebesaran-Mu kepada sekian alam. Akan ku sampaikan kasih-Mu yang sangat mendalam. Ya, aku budak gemuk 120 kilogram ini sebenarnya Islam. Wallahu alam. Terima kasih.